Akhirnya habis juga. Oh tu. Kata Tak tahu dia tak ada subuh ni. ada. Oh, kau makan ni kan? Jalan. Situ. Oh. Hari ni unlimited hari ni. Bukan zik luar. Bukan zik luar pun. Oh, ni bro J ni. Oh, ragu-ragu saja ni. Ya, kasih di bayu tu. Baru. Nona toket. Dah lagi ya. Menikmati Offroad. Menikmati Offroad ya. Climbing. Cok tu. Ya, sekejap di kawasan Papua. Stop minum air.
Mendaki, sekarang kita mendaki. Okey. Ini air Oh, sana ni. Ini yang saya. Ini air tu nombor 2. Oh, ni orang panggil Bukit Helikopter. Bukit Helikopter. Ini dengan ini. Dia Roy. Mati terik ni. Buku pak ni. Mati ngap cak luar amal eh. Oh kata, Halo, mari sikat saja. ngamuk bini hari ni. Sikat saja. Ada. Sapi. Ada sapi. Mana bi? Tinggi Ada. Kita mau belakang, kita lihat aja tak habis. Oh, Mau tak habis. habis tak situ malah. Rumah ni lah. Dia sosok. Oh, boleh sosok lagi. Bukit Kwong Rantau Panjang. Jumpa bukit pula. Ya apa lah ni? Akhirnya habis juga. Oh tu. Kata Tak tahu dia pergi tak ada subuh ni. ada. Itu bona kali. Letak apa ni pokok ni. Aku tengok apa ni. Kapan baju pergi tu lah situ. Oh, gua mana? Star mana? Oh. Oh, tak ayak ah. Patang banyak bah. Elok lah. Apa nak mandi aku ni? Apa nak pergi mandi? Oh. Air sikit dik.